Rajin mandi. Rajin mandi. Okay. Banyak-banyak baca selawat. Berselawat. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sahabat-sahabat, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, pada hari ini saya dan ibu nak keluar beli barang. Okay, kami dalam perjalanan keluar beli barang. Jadi pada hari ini ibu saya yang tercinta, yang terhebat, yang terteras semua, hari ini ibu akan kongsikan kepada kita bagaimana cara, okay, untuk kita mengelak daripada wabak corona ni. Okay? Yang mencegah itu lebih baik daripada mengubati. Jadi ibu, ibu ada tips untuk kita bagaimana cara untuk mengelakkannya. Macam mana tips ni ibu? Ibu macam mana cari itu je lah. Jaga kebersihan. Jaga kebersihan. Rajin mandi. Rajin mandi. Berselawat kepada Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi bos? Lagi diri. Berdoa. Berzikir, berdoa. Okay. Sekarang kita jelaskan dari musibah COVID-19. Jadi berdoa, okay, semua rakyat Malaysia satu dunia berdoa agar kita dielakkan dengan COVID-19. Itu antara langkah-langkah, okay, tips-tips selain daripada kena pakai ninja ni. Ninja, saya panggil ni ninja kawan-kawan. Jadi kena pakai sanitizer, okay, macam juga rajin mandi, okay. Semoga rakan-rakan di luar sana, okay, berada dalam keadaan sihat sejahtera, okay. Semoga wabak penyakit ni dapat cari jalan penyelesaiannya. Jadi insyaAllah tuan-tuan, jaga kesihatan, stay at home, okay. Yang mana wa'ati Allah, okay, wa'ati Rasul wa ulil amri minkum, okay, ta'alah pada Allah, ta'alah pada Rasul dan ta'alah pada ulil amri, iaitu orang-orang yang berkuasa di kalangan kita, iaitu government, pemerintah, okay. Yang mana mereka mengeluarkan satu undang-undang yang terbaru, iaitu pengawalan pergerakan. Jadi sama-sama kita ikuti, okay, selagi mana arahan ataupun perintah itu tidak melanggar syariat. Jadi ketika dulu pun ketika Saidina Umar juga mempunyai sejarah sirah wabak penyakit, yang mana Saidina Umar juga memerintahkan jangan pergi di kawasan itu. Okay, jadi itu antara dalil-dalil dan pegangan kita sebagai umat Islam. Okay, jadi mudah-mudahan kita semua, okay, dapat menjalani kehidupan seperti biasa dan lebih momentum. Dan itu sahaja daripada saya. Semoga video kali ini memberi manfaat, tips-tips yang dikongsikan oleh ibu terhebat, tercinta, Okay. Jadi itu sahaja kawan-kawan. Stay at home, okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hi guys, hari ini kotak nilai marketing berbesar hati akan membuat satu kelas saham yang percuma. Dengan anda sokong dan support kami dengan tekan button like di FB page kotak nilai marketing. Dengan 1,000 like, kami akan membuat kelas saham percuma. Speaker utama iaitu yang berbahagia Ustaz Dr. Rahim Ibrahim, iaitu penasihat kotak nilai marketing, akan membantu kita bagaimana untuk melabur di Bursa Malaysia. Jadi jom pakat ramai-ramai like FB page kotak nilai marketing.